Kak Ahlo ni duduk tengah sakit tau. Tapi Kak Ahlo nampak tu, dia orang duduk tengah masak tu, boleh lah Kak Ahlo tau. Sakit bau pasal apa? Ada orang menyumpang kot. Yeah, 不知道该怎么说，心里面在想什么，闷骚的性格我也很讨厌这结果。你看我的眼神，像是在把委屈诉说。 Hey baby, 这都怪我。 Tapi kalau tak duduk kerusi, duduk lantai murah sikit kot. Kalau murah, kita orang lantai duduk kapet. Kapet paling mahal. Hari ni Kak Ah cuba try masak untuk bau dan tekak. Sebab selama ni memang duk rasa sakit lengah-lengah, tekak dan juga bau. So kebetulan lalu di Sandy River ni ada tempat macam ni untuk Kak Ah cuba masak. 真的是不得已难过，不在乎别人。 Dia kata apa? Ya, sangsa ulu si pak. Poster ni dia kata wanita ni sedang dicari sebab masa tak bayar. Yeah. 不知道该怎么说，心里面在想什么，闷骚的心。 Okay, kalau yang masa ini best maka yang boleh datang Sunway Carnival. Kami sampai ini 9 of September. Tinggal minggu. Kami jumpa kat sini. Okay, dia punya harga macam mana? Okay, dia harga sini RM15, RM18 saja. Ken, terima kasih kepada Miss ini tadi kerana Miss Win tadi kerana Suvin. Miss Suvin tadi sebab niat saya memang nak masak untuk saya ada masalah sikit uratkan sebab saya ni jarang buru. So, bila pusing-pusing dekat Sunway Carnival ni, saya nampak satu Chinese punya masak. Saya memang suka Chinese punya masak sebab dia orang ni sebab masa-masa ni memang terror kan. So saya cuba. Bila saya cuba memang best gila dia punya masak dia. Dia masak gunakan garam tetapi dia ada macam apa yang nak panggil dalam dia macam guna mesin pula jari dia tu. Macam ada aliran lah, aliran elektrik dalam jari dia tu. Bila dia pegang tempat-tempat yang memang proses orang-orang kita yang keras apa semua tu, dia boleh detect. So memang best. You understand eh? 不仅仅是喜欢，你眼中却没有我想要的答案。哦，看着吗？你知道我对你不仅仅是喜欢，想要和。